hendak katakan sinilah kita ucapkan terima kasih kepada DBKL dan juga KPTKT dan Majlis Daerah kerana membantu Kementerian Kesihatan dalam nyah cemar dan juga nyah cemar kawasan dan juga nyah cemar kuman lah di kawasan-kawasan yang common places lah ya. Tetapi mungkin kita akan lihat bagaimana kita boleh ikut SOP Kementerian Kesihatan, apa yang patut buat, apa yang tak patut tidak dibuat. So what needs to be done and what's not and to avoid. Jadi mungkin kita akan berkomunikasi dan berhubung dengan DBKL, KPKT dan juga Majlis Daerah untuk kita bagi panduan untuk membersihkan ataupun nyah cemar kawasan-kawasan tersebut. Laksanakan lebih awal daripada kita Kementerian Kesihatan memberi garis panduan. Contohnya menggunakan bahan-bahan kimia yang telah kita ada senarai yang telah diluluskan oleh WHO dan juga cara-cara nak kita nak laksanakan. Jadi ini isu pelaksanaan. Mungkin Kementerian Kesihatan kita akan ambil tindakan untuk menasihati bagaimana nak laksanakan dengan betul.